Hai, assalamualaikum semua. So hari ni kita buat burnt cheesecake yang sangat sedap. So jom kita tengok bahan-bahan dia. Cream cheese, gula kastor, whipping cream atau cooking cream, 2 biji telur, 1 biji kuning telur, dan yang terakhir Esen vanilla. Sebelum kita bermula, panaskan oven 250 celsius. Let's get started. Dalam mangkuk, masukkan cream cheese. Kacau sampai lembut. Masukkan gula kastor, kacau sampai sebati. Masukkan kuning telur dan kacau sampai sebati. Masukkan telur satu persatu dan kacau hingga sebati. Masukkan whipping cream dan kacau hingga sebati. Masukkan tepung kek dan kacau hingga sebati. Dan terakhir, masukkan esen vanila dan kacau hingga sebati. Dalam loyang, spraykan cooking spray dan lapikkan dengan baking paper. Tuangkan adunan. Bakar selama 30 minit. So inilah hasilnya. Kalau korang suka video ni, korang jangan lupa subscribe, like, share and comment down below. Thanks for watching. Bye.